Kebawahdulia Maha Mulia pada Kesri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulkiah Mu'izzuddin Wad Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Khairiwaddin, Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam bertitah menekankan kepentingan bangunan dan sistem keselamatannya diberi keutamaan. Titah Baginda, keselamatan bangunan adalah segala-galanya dan ia merupakan mercu tanda kegemilangan. Kebawahdulia Maha Mulia bertitah pada keberangkatan tidak berjadual Baginda ke Jabatan Radio Televisyen Brunei di Ibu Negara dan Kompleks Penyiaran Radio Televisyen Brunei Sungai Akar pagi tadi. Dalam titah, Baginda juga menggariskan keperluan terhadap bangunan RTB dan menggesa agar dapatan dari pemeriksaan pihak bomba dan penyelamat tidak dipandang ringan. Beta telah pun berpeluang untuk melihat keadaan di kedua-dua buah bangunan ini. Beta mendapati lebih banyak bahagian adalah ditempatkan di bangunan RTB di pusat bandar. Semua bahagian-bahagian itu pula adalah merupakan nadi kepada penyiaran dalam makna ketiadaan bangunan atau permasalahan bangunan akan bermasalah pula penyiaran. Sedang penyiaran itu tidak boleh dicutikan. Jadi bangunan dan sistem keselamatannya adalah keutamaan. Beta meminta kepada semua pihak yang berkenaan supaya sama-sama mengambil langkah bagi memastikan bahawa bangunan adalah selamat untuk digunakan. Namun walaupun bangunan masih dianggap selamat, tetapi langkah memperbaik pulih mana-mana yang perlu diperbaiki adalah tetap mustahak. Kebawahdulia Maha Mulia bertitah tidak dinafikan peranan RTB adalah sangat besar dan mencabar selaku wadah bagi penyaluran maklumat-maklumat penting, di samping juga berperanan untuk lain-lain keperluan. Nyawa atau nadi RTB adalah mekanisme atau jentera penggeraknya, iaitu sekalian pegawai dan kaki tangan. Jika para pegawai dan kaki tangan ini hebat, maka hebatlah juga RTB. Inilah yang kita mahukan, dan satu-satunya cara ke arah itu ialah setiap pengambilan pegawai atau petugas perlulah menepati skill kriteria lantikan, kerana jika tidak akan berlakulah kepincangan atau kelemahan di kalangan pemegang peranan. Dalam titah, Kebawahdulia Maha Mulia juga menekankan tentang persekitaran kerja yang perlu diberi perhatian oleh pegawai atasan. Beta juga turut difahamkan terdapat sungutan di kalangan pegawai-pegawai RTB mengenai persekitaran kerja yang menekan. Lebih-lebih lagi kerana kurang mendapat dukungan daripada pegawai atasan, bahagian media dan kabinet yang tidak pernah mengadakan mesyuarat dengan mereka. Beta melihat perkara ini ada kaitannya dengan etika kerja. Memanglah seorang ketua itu tidak seharusnya mengelak dari mengadakan mesyuarat para pegawai di bawahnya. Ketua perlu mendengar dan berbincang dengan pegawai-pegawai tersebut, kerana jika tidak, bagaimanakah ketua akan dapat mengetahui dan menyelesaikan satu-satu permasalahan. Namun dalam pada itu, ketua-ketua jabatan atau bahagian pula bukanlah tinggal bersungut sahaja, tetapi mereka juga ada hak untuk tampil memberi pandangan atau cadangan. Lebih-lebih lagi apabila dilihat ketua atau pegawai atasan itu kurang prihatin terhadap persekitaran kerja yang ada.
Bangunan Jabatan Radio Televisyen Brunei di Ibu Negara yang menempatkan antara lain pusat pentadbiran jabatan menjadi destinasi pertama dalam keberangkatan tidak berjadual ke bawah Duli Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke RTB pagi tadi. Keberangkatan ke bawah Duli Maha Mulia ini mencerminkan keprihatinan Baginda terhadap jentera pentadbiran RTB sebagai stesen penyiaran kerajaan dalam memberikan dasar dan maklumat kerajaan kepada rakyat dan penduduk di negara ini. RTB terus berusaha merancang dan menyasarkan tumpuan pembaikan kepada tiga bidang kecemerlangan iaitu kecemerlangan operasi, kecemerlangan produktiviti dan kecemerlangan organisasi. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia kemudian berangkat melihat secara lebih dekat proses penyediaan bahan-bahan berita serta penyuntingan skrip dan video di bahagian berita dan hal ehwal semasa. Bahagian berita dan hal ehwal semasa berperanan menyampaikan maklumat yang cepat, tepat dan sahih bagi berita-berita tempatan dan antarabangsa. RTB melalui bahagian berita dan hal ehwal semasa juga aktif dalam pertubuhan-pertubuhan berita seperti Asia Vision dan ABU. Dari sebuah perkhidmatan kecil yang ditubuhkan pada tahun 1957, bahagian berita dan hal ehwal semasa kini menjadi penting kepada jentera pentadbiran negara dalam menghubungkan kerajaan dengan rakyat dan antara rakyat dan kerajaan. Bahagian berita dan hal ehwal semasa juga berperanan menerbitkan program berita dan hal ehwal semasa, sukan, dokumentari, majalah TV dan ASEAN. RTB berperanan mencanang keunggulan kepimpinan raja dan negara, mengetengahkan perkhidmatan dan pemedulian kerajaan kepada masyarakat, berperanan dalam mengangkat keunggulan agama Islam sebagai agama rasmi dan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi negara, berperanan dalam menjaga keutuhan negara sebagai sebuah negara Melayu Islam Raja, mengangkat serta memberikan dasar-dasar dan program-program kemajuan negara ke arah merealisasikan wawasan negara 2035 dan menyalurkan program penyiaran melalui radio dan televisyen untuk didengar dan tontonan orang ramai. Studio-studio perkhidmatan Radio Brunei juga menjadi perhatian Baginda. Perkhidmatan Radio Brunei yang berusia 62 tahun terus berperanan menjadi lidah kerajaan pada mendekati masyarakat pelbagai peringkat menerusi beberapa program dan projek perkhidmatan radio. Perkhidmatan Radio Brunei kini jauh berkembang maju sejak penubuhannya 6 dekad lalu. Mempunyai 5 rangkaian memenuhi citarasa semua peringkat masyarakat di negara ini iaitu Nasional, Harmoni, Pelangi, Pilihan dan Nur Islam yang beroperasi setiap hari. Walaupun Radio Brunei menghadapi proses evolusi dan perubahan yang wujud oleh kemajuan persekitaran yang mencabar, nilai-nilai murni tetap terjaga dalam perkhidmatan Radio Brunei.
Ke bawah Duli Yang Maha Mulia tidak terlepas pandang terhadap kemudahan-kemudahan yang terdapat di bangunan ini. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam meneruskan keberangkatan dengan melawat kompleks penyiaran RTB di Sungai Akar. Baginda berkenan melihat secara lebih dekat lagi bahagian rancangan TV dengan visi menjadi organisasi media yang utama dan dinamik dalam pembangunan negara. RTB terus giat menjalankan misinya membentuk masyarakat yang bermaklumat dan berpengetahuan melalui rancangan yang berkualiti. Dengan dunia penyiaran yang sangat sengit, RTB terus mengatur, menyusun dan mengambil langkah-langkah strategik ke arah mewujudkan ekosistem penyiaran awam yang lebih berdaya tahan, berdaya saing dan maju. Majlis Pemantauan Majlis Khatam Al-Quran 73 kali khatam sempena ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia diadakan di keempat-empat daerah. Laporan yang menyusul seketika nanti teruskan bersama kami dalam berita perdana. Duli Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulkiah Mu'izzuddin Wad Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri dan Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah Binti Pengiran Haji Saleh Abrahaman semalam berkenan berangkat menyaksikan perlawanan bola sepak Liga Perdana Singapura. Pasukan Brunei DP MMFC terus mengukuhkan pendahuluan Liga setelah mengutip 3 mata penuh ke atas Balestier Khalsa 2-1. Berangkat sama Duli Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik Ibni ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasan Al-Bulkiah Mu'izzuddin Wad Daulah serta anak-anak-anak Duli Yang Terhormat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Yang Terhormat Mulia Pengiran Muda Abdul Muntakim Yang Terhormat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Munirah Manhul Bulkiah serta ahli kerabat diraja yang lain. Dalam perlawanan tersebut, Brunei DP MMFC berjersi merah hanya menunggu 6 minit untuk mendahului 1-0 apabila rembatan Abdul Azizi Rahman menerjah gawang Balestier. Walau bagaimanapun, kegembiraan itu hanya bertahan 3 minit apabila Balestier Khalsa berjaya menyamakan kedudukan satu sama menerusi gol Simi Zuzul. Black Ruketo muncul wira Brunei DP MMFC selepas jaringannya pada minit ke-52 memastikan kemenangan 2-1 untuk terus mendahului kedudukan Liga mengutip 30 mata hasil 13 perlawanan sambil diikuti Albirex Niigata menduduki tempat kedua Liga ketinggalan 6 mata. Majlis Pemantauan Bacaan Ayat-Ayat Suci Al-Quran, Majlis Khatam Al-Quran 73 kali khatam, ahli-ahli Majlis Perundingan Mukim dan Kampung, penuntut-penuntut sekolah dan institusi-institusi pengajian tinggi seluruh negara sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-73 diadakan serentak di keempat-empat daerah bertempat di masjid-masjid terpilih di setiap daerah. Seramai 1,708 orang yang terlibat bagi pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran adalah terdiri daripada ahli-ahli Majlis Perundingan Mukim dan Kampung di keempat-empat daerah mengikut kategori dewasa lelaki, dewasa wanita, belia dan beliwanis terpilih dan mewakili mukim dan kampung.
182 penuntut sekolah agama dan sekolah menengah serta belia dan belia wanis dari Majlis Perundingan Mukim dan Kampung daerah Temburong terlibat dalam sesi latihan Majlis Khatam Al-Quran 73 kali khatam. Antara yang hadir semasa majlis di Masjid Utama Muhammad Saleh Pekanbangan, yang berhormat Pihin Orang Kaya Seri Kerna, Datuk Seri Setia Dr. Haji Awang Abu Bakar bin Haji Apong, Menteri Hal Ehwal Dalam Negeri. Majlis khatam tersebut bertujuan menzahirkan kesyukuran rakyat dan penduduk negara ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas limpah rahmat dan nikmatnya menjadikan negara Brunei Darussalam di bawah pimpinan bijaksana ke bawah Duli Yang Maha Mulia sentiasa berada dalam keadaan aman dan sejahtera. Di daerah Tutong, majlis pemantauan diadakan di Masjid Rancangan Perumahan Negara Kampung Bukit Beruang. Hadir Awang Haji Muhammad Nazri bin Haji Muhammad Yusof, Setia Usaha Tetap Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi yang juga mengetuai bacaan Surah Al-Fatihah. Juga hadir Yang Berhormat Awang Haji Umar Ali bin Esong, Yang Berhormat Awang Haji Abdul Wahab bin Apong, Yang Berhormat Awang Haji Ramli bin Haji Lahid, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara. Seramai 412 orang peserta terdiri daripada ahli-ahli Majlis Perundingan Mukim dan Kampung di daerah Tutong menyertai majlis khatam tersebut. Bagi daerah Belait, majlis diadakan di Masjid Muhammad Jamalul Alam, Kuala Belait. Hadir Awang Amir Hairil bin Haji Mahmud, Setia Usaha Tetap Keselamatan, Kesejahteraan dan Undang-Undang Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Bacaan ayat suci Al-Quran oleh ahli-ahli perundingan mukim dan kampung terdiri daripada lelaki, wanita, belia lelaki dan wanita yang berumur 13 tahun hingga 20 tahun yang terpilih. Di daerah Brunei dan Muara, majlis pemantauan berlangsung di Jami'ah Sri Hasin Al-Bolkiah. Hadir Awang Haji Abdul Manap bin Othman, Setia Usaha Tetap Kementerian Kesihatan. Di daerah Brunei dan Muara, seramai 702 orang peserta terdiri daripada lelaki dewasa 35 orang, wanita dewasa 35, belia 35 orang, belia wanis 35 orang, kanak-kanak lelaki 86 orang, kanak-kanak perempuan 86 orang, penuntut-penuntut sekolah di bawah Kementerian Pendidikan dan institusi-institusi pengajian tinggi lelaki dan perempuan 390 orang. Bersempena dengan sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-73, seluruh rakyat dan penduduk di negara ini disarankan untuk mengibarkan bendera negara di rumah-rumah dan bangunan-bangunan pejabat serta premis-premis perniagaan mulai 1 hingga 31 Julai 2019. Pengiran-pengiran dan orang-orang yang dikurniakan gelaran mengibarkan bendera pribadi masing-masing. Dalam pada itu, upacara pengibaran bendera besar negara Brunei Darussalam dijadual diadakan pada Isnin ini. Bagi memastikan kelancaran upacara itu nanti, pagi tadi diadakan latihan penuh di kawasan lapang Kompleks Yayasan Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah, Bandar Seri Begawan. Hadir menyaksikan latihan Awang Amir Hairil bin Haji Mahmud, Setia Usaha Tetap Keselamatan, Kesejahteraan dan Undang-Undang Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri selaku pengerusi bersama jawatan kuasa upacara pengibaran bendera besar negara Brunei Darussalam sempena sambutan perayaan. Perbadanan Tabung Amanah Islam Brunei TAIB telah merekodkan peningkatan pendapatan pada tahun 2018 sebanyak 16% berbanding jumlah pendapatan pada tahun 2017. Namun bagi tahun 2018, Perbadanan TAIB telah mengalami penurunan keuntungan bersih disebabkan beberapa faktor yang tidak dapat dielakkan. Menteri Pertahanan Kedua selaku pengerusi Lembaga Pengarah Perbadanan TAIB menjelaskan, jika ditinjau secara perspektif, ekonomi negara Brunei Darussalam mengikut laporan Dana Kewangan Antarabangsa IMF di dalam World Economic Outlook WEO pada tahun 2018 menjangkakan perkembangan mantap dalam beberapa tahun akan datang.
Bagi tahun 2019 pula, IMF, ASEAN Plus 3, Macroeconomic Research Office dan Bank Pembangunan Asia masing-masing menjangkakan pertumbuhan tahunan negara Brunei Darussalam akan mencapai sebanyak 5.1%, 2.1% dan 2.0%. Yang berhormat PIHIN Datuk Laila Raja, Major General Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof menyatakan perkara tersebut semasa majlis penghargaan dan makan malam tahunan Perbadanan Tabung Amanah Islam Brunei, TAIB. Yang berhormat PIHIN berkata, Perbadanan TAIB tidak terlepas daripada kesan ekonomi global yang memberi implikasi negatif kepada prestasi kewangan TAIB pada tahun 2018. Memandangkan TAIB adalah sebuah institusi kewangan Islam yang bersifat simpanan dengan produk perbankan yang terhad, perkongsian pasaran perbankan TAIB masih pada tahap yang rendah. Namun, keyakinan orang ramai untuk terus menyimpan dengan Perbadanan TAIB masih dapat dikekalkan hingga ke hari ini, bukan sahaja dalam kalangan orang Islam, malahan turut menarik penyimpan-penyimpan yang bukan beragama Islam. Dengan sokongan yang berterusan daripada pelanggan, Alhamdulillah pada tahun 2018 Perbadanan TAIB masih dapat memberikan kadar hibah yang kompetitif kepada para pendeposit ke atas akaun-akaun berbentuk simpanan tanpa pengeluaran. Pada tahun 2018 juga melalui perkhidmatan zakat simpanan, Perbadanan TAIB telah berjaya mengumpulkan lebih daripada 4.07 juta hasil daripada kutipan zakat pendeposit-pendepositnya, iaitu peningkatan sebanyak 5.17% dari tahun 2017, yang mana Alhamdulillah telah diserahkan kepada pihak Majlis Ugama Islam atau MUIB pada 18 April yang lalu. Majlis diselajurkan dengan penyampaian hadiah dan cenderahati kepada 72 pegawai dan kaki tangan TAIB, Insurans Islam TAIB Holdings Sendirian Berhad, Darussalam Holdings Sendirian Berhad dan Stesen Minyak TAIB yang berkhidmat selama 25 tahun, 20 tahun, 15 tahun, 10 tahun dan 5 tahun. Juga hadir Datuk Seri Paduka Awang Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Timbalan Menteri Kewangan, Kementerian Kewangan dan Ekonomi selaku Timbalan Pengerusi Lembaga Pengarah Perbadanan TAIB dan Dr. Haji Awang Abdul Manaf bin Haji Metusin, Timbalan Menteri Kewangan, Kementerian Kewangan dan Ekonomi selaku salah seorang ahli lembaga pengarah Perbadanan TAIB. Statistik pesakit-pesakit buah pinggang di negara Brunei Darussalam dari setahun ke setahun mengalami peningkatan di mana menunjukkan seramai 778 orang pesakit menghidap penyakit buah pinggang tahap akhir dan menjalani rawatan penggantian renal pada tahun 2017. Menteri Kesihatan berkata jumlah tersebut meningkat kepada 783 orang pesakit pada bulan Disember 2018. Perkara tersebut ditekankan pagi tadi semasa majlis perasmian buku Brunei Nephrology Clinical Practice Guidelines, buku Earth Brunei Dialysis and Transplant Registry dan penyampaian sijil tamat kursus kohort pertama, sijil kejururawatan renal. Yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan juga berkata, setakat ini jumlah kematian bagi pesakit yang mengidap penyakit buah pinggang juga meningkat dari 151 orang pada tahun 2017 kepada 159 pada tahun 2018. Peningkatan jumlah kematian ini perlu diberi perhatian lebih agar prevalen dan insiden penyakit buah pinggang tahap akhir ini dapat dikurangkan. Semua ini insya-Allah dapat dicapai dengan usaha dari pelbagai pihak, khususnya Kementerian Kesihatan dengan penglibatan semua pihak-pihak berkepentingan ataupun stakeholders yang berkaitan, termasuk Perkhidmatan Kesihatan Awam, Endocrinology, Kardiologi, Jabatan Perubatan, Jabatan Perkhidmatan Kesihatan Komuniti dan Perkhidmatan Perubatan Swasta. Oleh yang demikian, saya telah difahamkan bahawa penerbitan buku Brunei Nephrology Clinical Practice Guidelines untuk kegunaan pengamal perubatan, khususnya doktor-doktor, jururawat-jururawat dan profesional perubatan yang lain dalam memastikan kualiti penjagaan kesihatan kepada pesakit-pesakit buah pinggang adalah konsisten di mana saja mereka menerima rawatan serta selaras dengan PYN antarabangsa. Buku ini ialah isi kedua sebagai pembaharuan dan pengemaskinikan sebagai kepada edisi pertama yang telah dikeluarkan pada 2012. Majlis diteruskan dengan perasmian buku Brunei Nephrology Clinical Practice Guidelines dan buku Earth Brunei Dialysis and Transplant Registry
dan diikuti dengan penyampaian buku-buku tersebut kepada ketua-ketua pegawai eksekutif dan pengarah hospital-hospital kerajaan dan swasta serta penyampaian plak anugerah Compliant at Brunei Dialysis dan Transplant Registry. 11 orang peserta kohort pertama kursus sijil kejururawatan renal dan 2 orang penerima anugerah terbaik kursus juga menerima sijil masing-masing. Pertubuhan Ukur Jurutera dan Arkitek Puja Brunei sentiasa dilihat sebagai badan profesional pada peringkat kebangsaan dan juga serantau. Hari ini Puja melancarkan Hub Puja yang baru di Universiti Teknologi Brunei UTB yang diselajurkan dengan sambutan Hari Raya. Majlis diadakan di Blok Kejuruteraan UTB. Yang berhormat Arkitek Dayang Siti Rozai Marianti binti Datuk Sri Laila Jasa Haji Abdul Rahman, Ahli Majlis Mesyuarat Negara yang juga Presiden Puja Brunei dalam ucapan alu-aluannya antara lain menjelaskan sepanjang beberapa tahun Puja telah melebarkan sayapnya sama ada di dalam negara atau antarabangsa serta menganjurkan dan menghadiri banyak mesyuarat, pameran, perbincangan, sukan, jeraiwara, bengkel dan aktiviti tanggungjawab sosial korporat yang penting. Pelancaran hub baru ini disempurnakan oleh Yang Berhormat Datuk Seri Setia Insinyur Awang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar, Menteri Pembangunan. Juga hadir Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Muttalib bin Pihin Orang Kaya Setia Datuk Paduka Haji Muhammad Yusof, Menteri Pengangkutan dan Infokomunikasi. Bagi memperingati ulang tahun Puja ke-35, April lalu, pejabat Puja telah berpindah ke hub tersebut yang terletak berhampiran UTB. Lokasi tersebut mendorong belia dan pelajar untuk bertemu dengan para profesional sebenar dari industri tersebut. UTB dipilih sebagai lokasi baharu disebabkan oleh meningkatnya jumlah anggota pelajar di bawah Puja. UTB baru-baru ini juga menubuhkan Sekolah Reka Bentuk dan Teknologi untuk mengukuhkan lagi gabungan di antara UTB dan Puja serta menggalakkan lebih ramai lagi pelajar ikut serta dan lebih aktif di bawah bimbingan dan sokongan institusi tersebut. UTB telah dipilih sebagai tempat yang sesuai untuk hub baharu Puja. Antara yang hadir, Arkitek Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin, Timbalan Menteri Pembangunan. Cawangan jabatan-jabatan di bawah Kementerian Pembangunan di daerah Blight pagi tadi mengadakan sambutan Hari Raya Aidilfitri. Acara diadakan di bangunan Jabatan Kerja Raya daerah Blight. Hadir Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Suhaimi bin Haji Ghaffar, Menteri Pembangunan. Sambutan merupakan aktiviti tahunan Kementerian Berkenaan untuk mengeratkan hubungan silaturahim sambil beramah mesra di antara pegawai dan kaki tangan di Kementerian Berkenaan dan jabatan-jabatan di bawahnya. Juga hadir Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin, Timbalan Menteri Pembangunan. Yang Berhormat Menteri Pembangunan seterusnya membuat kunjungan ke Majlis Sambutan Hari Raya yang diungkapkan oleh cawangan jabatan-jabatan di bawah kementeriannya di daerah Tutong. Majlis diadakan di Dewan Kemasyarakatan Kampung Bukit Beruang Tutong. Sambutan dihadiri oleh para pegawai dan kaki tangan dari cawangan Jabatan Kerja Raya, Jabatan Tanah, Jabatan Alam Sekitar, Taman dan Rekreasi, Jabatan Perancang Bandar dan Desa, Jabatan Ukur dan Jabatan Kemajuan Perumahan di daerah berkenaan. Juga hadir Awang Haji Marzuki bin Haji Mohsin, Timbalan Menteri Pembangunan. Universiti Teknologi Brunei UTB pagi tadi mengadakan majlis penyampaian anugerah cemerlang bagi kakitangan UTB 2019. Hadir Yang Berhormat Datuk Seri Setia Abang Haji Hamzah bin Haji Sulaiman, Menteri Pendidikan. Juga hadir Datin Seri Paduka Dr. Hajah Romaizah binti Haji Muhammad Saleh, Timbalan Menteri Pendidikan, Dr. Haji Azman bin Ahmad, Setia Usredata Pendidikan Tinggi dan Dr. Syamsiah Zuraini Kanchanawati binti Haji Tajuddin, Setia Usredata Pendidikan Deras. Abang Haji Adi Sharmin bin Haji Muhammad Taib, pemangku Naib Chancellor UTB, dalam ucapannya berkata, majlis seumpamanya adalah untuk memberi pengiktirafan dan penghargaan kepada kakitangannya yang menunjukkan kecemerlangan dalam peranan masing-masing termasuk pengajaran, penyelidikan dan pentadbiran.
Lapan ahli akademik dan kakitangan menerima anugerah atas kecemerlangan bekerja sepanjang berkhidmat dengan universiti berkenaan. Majlis juga diselajurkan dengan sambutan Hari Raya Aidilfitri. Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi akan terus bekerjasama dengan pihak berkepentingan berkaitan dan kementerian-kementerian serta agensi-agensi ke arah melaksanakan dasar transformasi digital negara. Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi berkata, inisiatif ketika ini giat dilaksanakan termasuk menilai dan memperbaiki proses dan perkhidmatan dengan penglibatan pelbagai pihak berkepentingan ke arah kesiapsiagaan negara Brunei Darussalam dalam agenda digital. Teks ucapan yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Muttalib bin Pihin Orang Kaya Seri Setia Datuk Paduka Haji Muhammad Yusof dibacakan oleh Awang Haji Muhammad Nazri Setiausaha Tetap Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi semasa persidangan ekosistem digital Brunei. In February 2019, the Digital Economy Council was established to provide strategic policy direction for the progress of digital economy in Brunei Darussalam. Comprising members from the cabinet ministers, the legislative council, as well as representatives from the private sector, the Digital Economy Council serves as the main driver for the nation's digital transformation. Brunei Darussalam is now in the midst of restructuring our ICT telco industry. Under this move, all telecommunication network infrastructure is now incorporated under one provider, hence opening up a wider platform for innovation and vibrant competition through up-to-date technologies and improve quality of services. Objektif persidangan seumpama ini adalah sebagai wadah untuk belajar, berbincang dan berdebat bagi mencari model yang berdaya tahan ke arah membangun ekosistem teknologi negara. Persidangan dikendalikan bersama oleh Recap Sendirian Berhad dan Live Media Sendirian Berhad disokong oleh Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi. Juga hadir yang berhormat Dayang Nik Hafimi binti Abdul Hadi, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Bagi memberikan pelbagai perkhidmatan Jabatan Pengangkutan Darat JPD serta memberi peluang kepada orang ramai untuk mendapatkan maklumat lanjut dan lebih jelas mengenai perkhidmatan-perkhidmatan yang ada, jabatan tersebut hari ini mengadakan Hari Informasi dan Ramah Mesra Aidilfitri bersama pelanggan-pelanggannya. Acara berlangsung di Ibu Pejabat JPD Gadong. Antara perkhidmatan utama ialah urus tadbir, pengurusan bilangan pendaftaran kenderaan atau tanda pengenalan kenderaan yang dilaksanakan mulai 4 Jun lalu. Ia adalah sebagai salah satu usaha JPD ke arah memudah cara urusan orang ramai dalam mendapatkan bilangan pendaftaran kenderaan dan memberikan perkhidmatan yang lebih telus, saksama, sistematik dan teratur. Juga diketengahkan kaunter perkhidmatan teknikal, pendaftaran dan perlesenan kenderaan, kaunter tukar milik, bahagian perlesenan kenderaan komersial dan pengangkutan awam dan bahagian pengiktirafan bengkel serta stesen pemeriksaan kenderaan. Awang Haji Rozali bin Haji Saidun, pemangku pengarah JPD, semasa ditemui menjelaskan pembaikan-pembaikan perkhidmatan yang dilakukan oleh pihak JPD. Pihak jabatan dari masa ke semasa mengadakan pembaikan-pembaikan perkhidmatan seperti perkhidmatan online, perkhidmatan pay dan collect, ialah bertujuan untuk memberikan alternatif kepada orang ramai supaya mereka mempunyai choice untuk tidak semestinya berkunjung kepada kaunter-kaunter jabatan. Ini dapat mengelakkan panjang queue dan sebagainya dan juga untuk menjimatkan masa pelanggan. Juga dipamerkan berkaitan keselamatan jalan raya oleh JPD selaku urus setia kepada Majlis Kebangsaan Keselamatan Jalan Raya MKKJR ialah Seat Belts Convincer Simulator, pengagihan buku sikap. Orang ramai juga diajak untuk berikrar tentang keselamatan jalan raya adalah tanggungjawab bersama. Ia bertujuan untuk menanamkan sifat keprihatinan dan kesedaran orang ramai mengenai pentingnya keselamatan jalan di negara ini. So far okay, tapi dengan adanya Hari Informasi dalam suasana Hari Raya di Fitri ini dapat memberi peluang kepada kami orang ramai untuk mengetahui lebih jelas mengenai perkhidmatan-perkhidmatan yang dikendalikan oleh JPD.
Okey, hari informasi ini kira orang ramai berpeluang untuk bertanya secara terus kepada pegawai dan kakitangan JPD. Kira semasa hari informasi ini, terutama perkhidmatan JPD yang memerlukan pemahaman lanjut lah. Kira boleh dorang tanya lagi apa servis yang dorang bagi, apa itu inilah. Semua pemilik tanah bergeran di negara ini diingatkan supaya menjelaskan cukai tahunan tanah-tanah yang dimiliki pada setiap tahun. Mereka juga dikehendaki membayar tunggakan cukai tahunan tanah jika ada. Kegagalan pemilik-pemilik tanah membayar cukai tanah dan tunggakan cukai tanah tahunan dalam tempoh yang diberikan boleh diambil tindakan undang-undang di bawah bab 18 Kanun Tanah Penggal 40 yang mana pihak kerajaan berhak merampas dan menjual mana-mana harta alih yang ada di atas tanah mereka serta juga berhak menjual dan mengambil balik tanah mereka. Berikut dikongsikan waktu pembayaran cukai tanah di kaunter-kaunter pembayaran pejabat tanah. Majlis Munajat khas diadakan pagi tadi sebagai sebahagian daripada persiapan para pelajar Sekolah Menengah Arab Laki-Laki Hasanah Bolkiah menghadapi peperiksaan. 607 orang pelajar sekolah berkenaan menyertai majlis ini sebagai persediaan sebelum menduduki peperiksaan Prasijil Tinggi Pelajaran Agama Brunei STPUB, GCE Peringkat AS, STPUB dan GCE Peringkat A. Acara dimulakan dengan sembahyang sunat duha, sembahyang sunat hajat dan saidul istighfar. Majlis diikuti dengan bacaan zikir Tanzihul Qalb, Surah Yasin dan Ratib Atas sebelum diakhiri dengan doa peperiksaan, doa peliharakan Sultan dan doa selamat. Kejohanan bola sepak Piala Keputeraan 2019 antara kementerian-kementerian bersempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-73 akan bermula pada 14 Ogos nanti. Perkara itu diputuskan semasa mesyuarat dan undian kejohanan tersebut pagi tadi. Mesyuarat dipengerusikan oleh Awang Rosdin bin Haji Abdul Aziz, pegawai tugas-tugas khas Jabatan Daerah Brunei dan Muara selaku pengerusi bersama kejohanan. Kejohanan diungkapkan oleh Jabatan Belia dan Sukan dan Persatuan Bola Sepak Kebangsaan Negara Brunei Darussalam. Pasukan menyertai kejohanan kali ini yang dibahagikan kepada dua kumpulan yang masing-masing terdiri daripada 6 pasukan. Kumpulan A ialah Kementerian Pembangunan, Kementerian Pertahanan, Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri, Jabatan Perdana Menteri, Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan dan Kementerian Kewangan dan Ekonomi. Sementara kumpulan B merangkumi Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, Kementerian Tenaga, Tenaga dan Tenaga Manusia dan Perindustrian, Kementerian Pendidikan, Kementerian Hal Ehwal Agama, Kementerian Pengangkutan dan Infokomunikasi dan Kementerian Kesihatan. Perlawanan pembukaan tirai antara pasukan Kementerian Kesihatan dan Kementerian Pengangkutan dan Infokomunikasi akan diadakan di Belapan dan Padang, Kompleks Sukan Negara Hasanah Bolkiah.